Okey. Kemudian pada masa itu bang, saya di Washington, saya menangis macam budak-budak kerana saya sayangkan kesenangan. Saya rasa I feel guilty at the time. Anak buah kena tangkap, ditukar, tapi saya lari ke USA. So I feel very guilty at the time. So I menangis di depan mak saya di sana. So you bayang buat tengok. Saya lalu tak siapa pasir dalam tempat. Saya dengan tante saya berhasil. Kami berjuang untuk negara, untuk dapatkan kawan duit yang dicuri daripada rakyat Malaysia. Kami nak mau balik, nak tolong. Tapi kami dua juga sebagai komputasi dan kami dua juga sebagai pembela. So, bila di Washington, apa yang saya lakukan tuan-tuan, saya tak fikir pasal diri saya. Saya fikir pasal friend, anak-anak buah saya. Saya WhatsApp kepada menteri, dua orang menteri tuan-tuan. Saya WhatsApp kepada Dato' Sri Syahdan Kasih dengan polo. Saya tulis dalam tu, saya betul-betul saya kukul dua menteri ini. Saya kata, please return my officer as soon as possible. Kalau you tak return, saya balik Malaysia nanti, I'll use my power and with my law yang lahir, saya akan bawa perandakan kepada orang. Memang saya tuliskan macam itu kepada Allah dan Dato' Sri Syahdan Kasih. I sanggup buat macam itu, go to an extent number, sebab saya betul-betul sayangkan kalau